بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين أمين Allah berkata Imam Al-Allama Syekh Abdul Qasim Al-Qushairi Semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya Ahmad bin Hanbal di Allah Ta'ala Anhu ditanya tentang hal ini Yang tentang futuwah Lalu beliau menjawab Meninggalkan apa yang kamu inginkan meninggalkan apa yang kamu inginkan kerana apa yang kamu takutkan Sebahagian kaum sufi ditanya Apakah yang dimaksudkan dengan futuwah Kemudian dia menjawab Tidak membezakan antara yang makan bersamanya adalah seorang wali atau orang kafir Tokoh kaum sufi Menceritakan tentang seorang majusi yang bertamu ke rumah Ibrahim a.s. Dia yang ni majusi meminta jamuan kepadanya. Yakni dia ni dijamu. Dia dengan syarat kamu harus masuk Islam. Jawab Nabi Allah Ibrahim a.s. Orang majusi itu tidak mahu. Dia pergi meninggalkan Ibrahim a.s. Lalu Allah menegur Nabi Allah Ibrahim a.s. Wahai Ibrahim. Semenjak 50 tahun aku memberinya rezeki makan meskipun dia kafir. Seandainya engkau mampu memberinya sesuap makanan sahaja dengan tanpa menuntut mengubah agamanya. Ibrahim AS merasa bahawa wahyu itu merupakan teguran halus dari Allah. Ia merasa bersalah atas sikapnya terhadap orang majusi. Ibrahim AS kemudian keluar menelusuri jejak orang majusi sampai menemukannya. Dia meminta maaf atas sikapnya yang kurang menyenangkan. Si Majusi hairan lalu menanyakan apakah sebabnya. Ibrahim AS menjelaskannya. Hingga akhirnya orang Majusi itu memeluk Islam dengan sendirinya. Yang ini dengan sukarela. Junaid Al-Baghdadi mengatakan. Sifat futuah adalah kemampuan menekan penderitaan dan mencurahkan kemurahan. Sedangkan menurut Sahal bin Abdullah At-Tustari maksud futuwa ialah mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada orang berpendapat yang memberi definisi futuwa sebahagian mengertikan pemenuhan janji dan pemeliharaan hak. Sebagian ulama lain mengatakan makna futuah perolehan nikmat dan anda tidak melihatnya sebagai kelebihan anda. Dan sebagian ulama menyebutkan makna futuah ketiadaan lari jika seorang peminta menghadapnya atau tidak menutup jalan orang yang hendak mendatangi tuju tujuannya atau juga tidak merasa rendah direndahkan atau mencari-cari alasan. Terkadang juga diertikan makna futuwah penampakkan nikmat. Yang ini menceritakan tentang nikmat. Merahsiakan penderitaan. Atau digambarkan juga makna futuwah. Seperti orang yang mengundang 10 orang dan tidak merasa keberatan jika yang hadir 11 orang. Umpamanya. Pada prinsipnya sifat futuah adalah kemampuan meninggalkan sikap berbeza-beza, membeza-bezakan. Ahmad bin Khadrawai mencadangkan kepada istrinya untuk mengundang seseorang. Saya ingin mengadakan jamuan yang mengundang seorang penyair pengembara yang cerdas. Dia di negerinya dikenal sebagai seorang tokoh muda yang berjiwa satria. Katanya, Engkau tidak akan mendapat petunjuk dengan mengundang dia. Jawab isterinya. Saya mesti mendapatkannya. Kata Ahmad bin Khadrawai. Jika memaksa melakukannya, engkau harus mesti menyembelih beberapa ekor kambing, lembu dan keldai. Kemudian lemparkan binatang sembilan itu, ini agih-agihkannya, dari pintu seseorang sehingga ke pintu rumahmu. Kata Ahmad bin Khadrawai mengenai kambing dan lembu saya memahaminya tetapi kaldai apa fungsinya? Kejawab istrinya engkau hendak mengundang seorang pemuda, satria untuk datang ke rumahmu maka jangan menjadikannya lebih sedikit dari kebaikannya yang dimiliki oleh seekor anjing. Muslimin dan muslimat sedang menonton rahmat Allah sekalian. Masih lagi bicara kita tentang futuah sifat yang disebut oleh Imam Junay al Baghdadi sebagai Majami Akhlakil Hamida itu himpunan akhlak akhlak baik dan sifat yang disebut secara konstruasinya seringkasnya oleh para ulama yaitu mengorbankan apa yang disukai untuk memberikan kepada manusia apa yang mereka sukai. Dalam definisi ringkas, dalam makna isar atau dalam makna futuah Kita mengorbankan apa yang kita suka. Untuk kita berikan kepada manusia apa yang mereka suka. Secara umumnya, perkataan futuah merujuk kepada kesungguhan seseorang melakukan kebaikan. Wa imah, kebaikan itu dirujuk kepada makhluk yang berada sekelilingnya. Atau kebaikan itu ialah terjemahan kepada ketaatannya dalam kesungguhannya. Maka ini disebut futwa. Kalau kita ambil beberapa contoh dalam definisi para alim ulama tentang makna futwa. Kerana kalimah futwa, kalimah yang amat popular di para ulama. Sehingga setiap mereka punya definisi yang tersendiri dalam makna futuah. Ada satu benda kalau definisinya banyak, berarti kalimah itu kalimah yang popular. Ya, para ulama tahu boleh sebut futuah. Jadi kalau kita sebut dalam bahasa Arab ni futuah, kadang-kadang bila aja Melayu ada aja futuah. Orang pun panggil futuah aja. Jadi kalau sebut tak Arab futuah, kita lah sebut Jamaluddin. Jamaluddin, dan orang Melayu sebut Jamaluddin je. Dia tak bunyi tasydid ataupun sabdu dia. Biasa orang Melayu kita macam itulah kalau tulis sesuatu. Tapi secara sebutan betul kita panggil al-futuwah. Dengan ada tasydid sabdu. Maka al-futuwah ini bila Imam Ahmad bin Hanbal ditanya apa makna futuwah? Katanya tinggal apa yang kamu suka kerana kamu takutkan akibat sesuatu. Artinya, kita ada benda yang kita suka secara syahwat. Dalam masa yang kita diajar untuk berfikir tentang akibat apa yang kita suka di sisi Allah Ta'ala. Kerana setiap perkara itu ada hukum. Setiap perkara itu ada hisap. Setiap perkara itu tak akan dilepaskan begitu sahaja. Katakan saya suka untuk buat itu dan ini. Tapi saya kena tahu walaupun saya suka tapi Islam tidak membenarkannya. Dan ada janji, amaran, akibat yang akan berlaku pada saya kalau saya buat juga. Contoh rasuah. Nafsu kita cenderung pada rasuah. Kerana kita akan dapat lebihan wang. Contoh menipu. Nafsu kita cenderung untuk menipu. Contohnya untuk makan apa yang lazat-lazat nafsu kita cenderung. Tapi dalam masa yang sama kita takut perbuatan ini haram, berdosa, syubhah, dimurkai, dilaknat oleh Allah. Maka akibatnya ialah dosa, neraka dan juga akibat-akibat yang lain. Maka futuwa ini bila setiap kali kita suka sesuatu, kita letak pada neraca syariat. Apakah ini yang dibenarkan? Untuk kita ambil contoh. Kita suka kalau kita dapat menantu kaya. Kita suka dapat menantu handsome, lawa, comel. Kita sukalah yang ada pangkat. Itu kesukaan kita. Lalu kita lihat pada neraca syarak. Syarak suruh kita apa? Agama. Sehingga bila kita memilih seseorang, biarlah agama menjadi dominasi. Itu dominant. Bukan saya tolak menantu yang lawa, kaya, berpangkat. Saya tak tolak. Tapi saya akan melihat nilai agama ni. Kalau agama ni terjejas. Maka saya tidak mungkin memilih hal-hal yang berkecendungan nafsu saya. Ini sebagaimana kata Mubarak. Ayah pada Amlul Mubarak. Waktu dia berkonsultasi atau memberi nasihat kepada tokeh dia. Dia tukar dia kata, Wah Mubarak, aku ada anak perempuan. Pada siapa yang aku nak kahwinkan? Lalu kata Mubarak, kalau orang Yahudi, mengahwinkan anak mereka dengan orang kaya. Kalau orang Kristian, mengahwinkan anak mereka dengan orang lawa. Insan. Kalau Jahiliyah, mengahwinkan anak mereka sebab keturunan nasab. Tetapi kalau orang Islam, mengahwinkan anaknya kerana agama. Maka kamu decide, kamu putuskan. Lalu kata, soke okay pada Mubarak, kalau begitu anakku hanya sesuai untukmu. Maka dikahwinkan dengan Mubarak sehingga melahirkan seorang ulama besar bernama Abdullah bin Mubarak. Artinya begitu kita letak penilaian agama. Saya ada benda saya suka secara nafsu syahwat. Tapi saya pun letak pada neraca syahwat. Kerana saya tahu bila ia ditolak oleh syahwat ada akibat. Ada kesan. Maka ini futuh Kita bukan senang nak tolak rasuah. Bukan senang nak menolak menipu dalam keadaan kita rasa boleh untung banyak ni kalau menipu ni. Bukan senang untuk kita menolak hal-hal keinginan diri kita. Dalam keadaan kita amat memerlukannya. Tapi bila seorang itu punya futuah, apapun dia letakkan pada neraca agama. Sekecil-kecil perkara sehingga sebesar-besarnya. Dia tak akan mungkin melepaskan pandangan agama pada hal pilihannya pada hal ucapan, perkataan dan tindakan. Itu orang yang bertakwa pada Allah. Baik saya cakap, baik saya buat, baik saya cara saya fikir, semua tak akan keluar daripada hukum hakam. Cara kita fikir pun dengan fikir yang diajar oleh agama kita. Niat kita. Ada seorang ulama' Dia tak akan memberi sesuatu melainkan dia betulkan niat dahulu Maka dia baru dibagi. bagi dia tak bagi dulu betul niat. Dia betulkan niat, dia bagi. Kerana Allah. Dia tidak akan menulis suatu kitab. Melainkan dia akan sembahyang dulu. Kan? Tidak, dia tak akan tulis. Sehingga kitabnya memberi manfaat. Bukan dia tak akan buat satu keputusan. Melainkan meminta pertolongan dari Allah. Walau sekecil mana keputusan. Ini futuah. Bila kita ada solat istikharah. Apa pun kita istikharah saya nak buat benda tu, nak buat benda ni, saya istikhara. Tidak ada petunjuk lebih hebat daripada istikhara. Maka orang ni orang yang punya futuah yang disebut oleh Imam Ahmad. Tinggal benda yang disukai kerana takut pada perkara yang kena meninggalkan kerana takutkan sesuatu yang melibatkan hukum hakamnya. Sebagai sufi kata pula, maksud futuah tak bezakan makan antara wali dengan orang kafir. Apa maksud kata-kata ini? bila seorang itu makan tu makanan. walaupun dia dalam keadaan merasa dimuliakan atau dalam keadaan dia rasa dihina atau dalam keadaan dia rasa menghina orang lain. Tapi so, bila kita makan duduk dengan siapa pun kita rasa sama je. Tak ada bezanya. Dia seluk perasaan kita. Dia macam gini tuan-tuan kita makan 10 orang glamor rasa apa? Oh rasa sombong dia boleh ambil gambar sekeping. Ini penuh Facebook kita ni. Kenapa? Oh, rasa bangga. Bila makan pula dengar orang tak ada apa-apa nama. Kita rasa hinanya dia ni. Kenapa nak makan sebelah aku? Maka bukanlah futuwa punya sikap macam tu. Futuwa dimakan dengan siapa pun dia rasa sama. Besok dia tidak menghina. Dia tidak memandang jelek dan sebagainya. Maka ini dalam makna definisi futuwa tidak membeza-bezakan. Tentang benar bila kita makan beriman, kita seronoklah ni orang beriman. Kerana asas agama okey. Bukan asas kepada kalau kita bezakan sesuatu Kerana tuntutan agama Maka hal itu kerana kita ikut agama Saya pasti bezakan ibu saya dengan ibu orang lain Kerana ketaatan saya lebih terarah ke arahnya Perbezaan yang kita buat tadi Kerana perbezaan yang syarat aja. Syarat waktu membezakan Bukan satu diskriminasi Tapi kerana kemuliaan sesuatu Maka kita bercerita tentang Bila kita rasa perbezaan secara syahwat kita bila kita berjalan dengan orang glamour, popular, rasa lain. Berjalan dengan orang tak ada apa-apa nilai, rasa lain. Itu perasaan syahwat. Tapi bila kita duduk dengan siapa pun kita rasa sama. Tak ada bezanya. Kemudian seorang ulama' dalam mendefinisikan makna, al futuah bawa satu kisah. Kisah Nabi Allah Ibrahim. Satu hari datang seorang majusi bertamu Umar Ibrahim AS. Kan Ibrahim dikenali sebagai Abu Taifan. Orang yang suka menerima tetamu. Dan Ibrahim AS suka beri makan pada tetamu. Ini akhlak Nabi Allah Ibrahim. Dia tak akan makan seorang diri. Jadi di kalangan para Nabi, beliau dikenali sebagai Abu Taifan. Abu Taifan maknanya kepala dalam penyambut tetamu. Dengan orang paling suka sambut tetamu. Dia amat gemar dengan tetamu. Bukan macam setengah kita skip. Kalau ada tetamu datang, nak skip, nak skip. Tak boleh lah sibuk hari lain lah, tahun lain lah. Boleh tak tahun depan? Atau kita jumpa kat syurga je. Sini tak sebab. Orang oh, dia punya sikit tu jauh. Tak apa nak jumpa kat syurga je. Ini orang-orang yang punya akhlak yang baik. Dia tak, tak akan cuba skip untuk menerima orang sebagai kita Kenapa dia tahu kemuliaan? Sebab bila Nabi SAW menyatakan Mankana yu'min billah wal yaumil akhir Fali yukrim taifah. Kalau orang tu benar-benar beriman pada Allah dan hari akhirat, dia akan muliakan tetamu. Kalau dia tak punya kelapangan, dia akan beri alternatif. Tak apa, datang lain. So, saya nak datang rumah awak dulu. Eh, saya hari ni sibuk. Tapi boleh tak datang petang sikit? Datang esok ke? Dia akan beri satu alternatif. Kan dia ataupun orang ni suka memulihkan tetamu. ini yang punya watak yang baik. Ini Ibrahim AS. Datang majusi. Lalu minta dijamu. Ibran kata boleh. Dengan syarat. Awak masuk Islam. Ada riwayat dalam kisah ini. Dengan syarat awak sebut bismillah. Baca bismillah. semaju ni tak nak. Dia tak nak masuk Islam. Ibran tak nak pun. Mulakan dengan bismillah. Lalu kata Ibran kalau begitu aku tak akan bagi makan. Maka majusi itu pun keras kepala tak apa. Tak bagi makan sudah. Ditinggalkan Nabi Allah Ibrahim. Maka Allah menegur Ibrahim. Wahai Ibrahim di kafe majusi tu 50 tahun aku bagi rezeki walaupun di kafe dengan aku. Sedangkan kamu ni baru sekali nak jadi tamu kamu, baru sekali kau oh nak bagi sesuatu je sikit. Kamu dah bagi syarat macam-macam. Kerana para nabi tidak dibenarkan buat baik dengan syarat. Kerana kebaikan itu tanpa syarat. tetapi bila kita nak buat baik, dia tak ada syarat. Mereka kita ni orang-orang yang dia kata masih lemah. ya sudut melakukan kebaikan. Kita ada syarat. Kalangan kita mungkin buat baik. Kita macam baik terpilih. Bukan baik secara umum. Futuah ini kebaikan mereka tanpa syarat. Dan kebaikan mereka tidak memilih. Kebaikan mereka umum. Kita mungkin baik dengan -gen geng-geng kita. Dengan geng lain. Sorry lah tu. Orang lain urusan lain. Tapi orang-orang yang bersifat futuah, kebaikannya tanpa syarat dan kebaikannya tanpa sempadan. Maka Ibrahim AS menyesali apa yang berlaku padanya. Dengan teguran Allah. Dipanggil balik majusi. Datang-datang makan tak apa. Tak payah syarat itu. Kata majusi kenapa sampai sanggup cari aku panggil balik. Lalu kata Ibrahim Allah menegur aku. Allah berkata, aku beri makan pada dia rezeki. 50 tahun nak kata andi kafir. Aku tetap bagi rezeki. Kamu baru sekali, kamu dah letak syarat macam-macam. Si majusi ni kagum. Aku lihat. Hebatnya tegurang tadi akhirnya dia memeluk Islam. Dan ini futuah yang kita sebut kebaikan tanpa syarat. Kita kebaikan kita bukan sebab kita nak dapat balasan lebih banyak. Ain Allah menyebut wala tamnun tastakfir. Jangan memberi dengan tujuan kita dapat lebih banyak. Kalau itu bukan futuah. Padahal kita beri kerana Allah. Innama nut'imukum liwajhi La nuridu minkum jazaan wala syukurah. Kami beri ni, untuk mencari keredaan Allah. Kami pun tidak menagih pembalasan balik ataupun ucapan terima kasih. Kata kita tak buka hatilah kalau orang tak terima kasih kat kita. Tak apalah. Kita buat sekali kebaikan. Kalau tak terima kasih kita okey. Kena kebaikan tu kita cari redha di sisi Allah. Dan kita cari balasan di sisi Allah bukan balasan di sisi makhluk. Contoh kalau kita buat baik mencari balasan makhluk. Kecilnya balasan kita minta sikitnya. Ruginya kita. Kalau kita minta pembalasan dari Allah. Agungnya pembalasan tersebut. Kemudian diceritakan juga dalam definisi makna futuwah. Kata Juni Al-Baghdadi, maksud futuwah ialah kaful adha wa bazlun nada dalam bahasa. Ini terjemah kemampuan menekan penderitaan dan mencurahkan kemurahan. Maksudnya ialah kaful adha kita menahan diri daripada segala kejahatan orang pada kita orang fitnah kita orang kata kita kaful Allah kita tidak membalasnya bukan kita menahan segala bentuk penganiayaan ini kita hidup dalam dunia yang penuh penganiayaan manusia dia gemar bercakap tentang kita dan gemar untuk menunjukkan aib kita kemar untuk berbicara tentang kekurangan kita. Inilah dunia. Pentas dunianya begitu. Kalau pentas dunia begitu, maka umur daripada awal kaful azah. Berusaha, bukan sekadar kita tak nak beri mudarat dan menganiaya orang lain. Bukan kita sabar dalam menerima penganiayaan orang lain. Saya mulut saya, saya takkan aniaya orang. Fizikal saya, saya takkan menganiaya orang. Dan kalau orang anaya saya dengan perkataan dan perbuatan mereka, saya memilih sabar. Ini panggil kaful adha. Menahan penderita. Dan wabazlun nada. Dan senantiasa ingin menjadi pemurah. Ini diterjemah mencurahkan kemurahan. An-nada itu sebagai gambaran sifat pemurah. Tentang dalam diri kita, sentiasa kita berfikir bagaimana saya boleh jadikan orang ada sekeliling, saya mendapat manfaat. Kalau dia lapar, dengan sebab saya, saya nak suruh dia kenyang. Kalau dia takut, dengan sebab saya, saya nak suruh dia amat. Kalau sedih, dengan sebab saya, saya nak suruh dia gembira. Kalau dia berhutang, dengan sebab saya, dia boleh bayar hutangnya. Kalau sekiranya dia sakit, dengan sebab saya, dia boleh redha dengan sakitnya, kalaupun tak sembuh. Artinya, kita tuan-tuan sentiasa, Berada untuk memberi manfaat kepada umat dan manusia. Makinlah namanya futuah. Seperti hidup ni biar berbakti. Hidup tuan-tuan biar beri manfaat. Jangan hidup kita sendiri pun tak dapat manfaat untuk diri kita. Apa lagi orang lain. Hidup sentiasa berfikir memberi manfaat kepada orang. Kalau boleh manfaat itu luas. Apa manfaat yang paling luas? Nabi Ajar. Manfaat paling luas yang kita boleh lakukan ialah akhlak yang baik. Kita mungkin tak dapat bagi duit pada semua orang, mana cukup duit kita. Tapi kita tunjukkan akhlak baik pada semua orang. Kita senyum pada semua orang, kita telah menjadikan semua dapat kebaikan kita. Kita kalau saya katakan nak guna harta-harta dunia saya ada untuk berikan sampaikan pada semua orang saya tak mampu, terhad. Tapi dengan akhlak kita mampu berikan kebaikan pada semua orang. Dengan senyuman kita, dengan beri salam kita, dengan sifat rendah diri kita. Ini semua beri kebaikan pada semua orang. Dengan tidak menghina kita orang lain. Dengan tidak berbicara hal orang lain. Yang bukan suatu benda yang disukai oleh orang tu. kita sentiasa fikir. Orang orang ni disuka tak kita bercakap hal dia. Tak suka. Kita tak bicarakan. Bahkan kita pun tak akan tanya soalan yang dia tak suka. Ada orang dia tak suka kalau kita tanya soalan umur awak berapa. Maka jangan tanya. Atau tanya anak awak berapa Maka jangan tanya Awak ni dengan bini gaduh sebab apa Jangan ditanya dia tak suka Bila benda yang tak suka Bila kita tidak bertanya tentangnya Maka itu tanda Kemuliaan akhlak kita Ni yang tak suka lah ditanya Nak tunggu bila dia Bila jumpa dia nak tanya ni nak tanya yang menjadikan kita jadi tanafur. ada orang tak nak jumpa kita sebab kita suka tanya. Nampak je, kita nampak dia ada tanya, nak tanya soalan Akhirnya dia bosan bertemu kita. Itu kalau kita nak orang-orang yang hilang daripada kita. Bila kesilapan yang orang yang tak nak jumpa kita. Sebab awak ni suka tanya bukan-bukan. Cuba stop tanya tu, jangan tanya. Ni bila jumpa siap, banyak ada soalan ni. Ada 100 soalan nak tanya. Lebih pada wartawan. Dia punya nyebok dia. Akhirnya orang tak selesa dia tanya. Dan bila kita tengok orang tu, Tuan-tuan tanya dia tak berapa nak jawab. Tuan-tuan dah faham, dia tak suka soalan. Kalau sekiranya ditanya, dijawab dengan senyum, ya eh, mungkin dia suka tanya. Dia suka untuk ditanya. Tak semua orang suka ditanya. Bukan ramai orang ha-ha peribadinya tak suka ditanya. Maka di kalangan antara makna ke kemuliaan akhlak itu. Janganlah tanya benda orang tak suka. Kawan yang lama, tak kahwin-kahwin lagi awak tanya. Soalan tu sensitif. Akhir tak balik kampung ni sebab kena tanya bila nak kahwin. Jangan tanya. Atau bila nak ada anak? Mana dia tahu? Itu urusan Allah. Mungkin soalan tadi mungkin, terutamanya kita tak punya hubungan yang akrab dengan dia. Hubungan rapat dengan dia. Akhirnya dia menjauhkan kita. Jadi kita tak mampu beri segala harta kita ada pada orang. Tapi kita mampu beri akhlak kita pada semua orang. Kerana akhlak ni akan dinikmati oleh semua orang. Akhlak kita. Akhlak merendah diri. Semua orang menikmatinya. Suka senyum, gembira. Semua orang menikmati. Tuan-tuan beri salam, tuan-tuan dah beri kepada semua kebaikannya. Mungkin dia ajar oleh Nabi SAW. Kata sahab bin Abdullah, maksud futuha ialah ikut sunnah. Tuan-tuan kita ni, lebih suka ikut kita lah. Ikut kita, ikut dan. Tanda futuha itu, dia meletakkan asas semua tindakan ialah sunnah Nabi SAW. Tapi kalau kita berjaya meletakkan dalam semua perbuatan kita sunnah Rasul. Kita tidur. Kita suka tidur melengkuk tu. Tapi bila ikut sunnah Nabi menggiring ke kanan. Maka saya bila boleh tidur macam tu. Kita ni kalau tuan-tuan suka makan serbu macam tu je. Lalu bila kita ikut sunnah Nabi, kita makan dengan membaca bismillah. Makan dengan tangan kanan. Makan apa yang berdekatan. <tuh> maka kan itu saya bina kehidupan saya. Tak ikut. Kita ikut dang lah. Saya nak makan kiri ke? Saya nak makan-makan kaki ke? Sebab saya lah. Kita tidak. Kalau kita ada futuah, Orang ni akan melakukan sesuatu berdasarkan peraturan syarak. Ini golongan futuah. Atau dia nak tidur pun dipikir fikir syarak suruh apa? Dengan doanya, dengan zikirnya, dengan bacaan Qur'annya. Dengan kaedah tidurnya. Atau dia menepuk-nepuk bantal, mengebas-ngebas cadar dan selimut. Ini diajar oleh Nabi SAW. Takut ada sesuatu binatang atau sebagainya. Tadi dia ajar. waktu mana dia terkejut dari tidur dengan berzikir yang kita dah ajar. Apa yang Rasulullah beritahu menyebut La ilaha illallah wahdahu la syarikala lahul mulk walahul hamdu wa wa'ala kulli qadir subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar membaca doa Allahumma maghfirli ya Allah ampunkan dosa nisai Allah ta'ala perkenankan doa zikirnya itu telah menjadi kaya mulai. walau dia belum bangun untuk solat. So kita terkejut kita pun baca macam tu. Bangun dari tidur kita pun baca. Alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Nak tidur bismikallohumma ahya wa amut atau bismikallohumma amut wa ahya. Kenapa buat macam tu? Kan yang sunnah Rasulullah sallallahu Kita minum tak bernafas ketika minum. Kita tak ada minum sampai bernafas dan tak. Bila nak bernafas jauhkan gelas tu. Senak bernafas, jauhkan. Nafas di luar. Itu akhlak Nabi SAW. Dia minum sampai bernafas air. Nafas. Maka perbuatan itu menjadi sunnah. Rasulullah. Walaupun kita tak kata haram, dosa. Namun orang-orang futuah dalam tindakannya ada sistem. Sistem yang menjadikan disencah sedekat dengan Nabi SAW. Cara kita jemput orang pun kita ikut sunnah Rasulullah. Nak jemput siapa dulu? Cara kita jemput. Cara kita menerima tetamu pun kita ikut sunnah Nabi SAW Cara kita jadi tetamu dan Semuanya ini menandakan futuha Orang-orang yang hidupnya bersistem Dengan sunnah Nabi SAW Dan setengah ulama' menyatakan futuha itu Penuhi janji dan pelihara Al-wafa' Menunaikan janji dan memelihara hak Tetapi apa maksud wafa' memelihara janji? Janji kita dengan Allah ini segala perintah yang Allah Berikan pada kita Semayang, puasa, zakat, haji, tutup aurat Semua ini dipanggil al-wafa Dengan firman Allah Ta'ala Ya ayuhal ladhina aman Awfu bin akudah Wahai orang-orang beriman Sempurnakan segala akad perjanjian kamu Dengan Allah khususnya Dan ada'ul hakuk Beri hak manusia Hak dihormati Hak dilayani hak kita dalam mengutamakannya dalam beberapa perkara hak-haknya kita bagi kalau berhutang hak untuk dibayar bayar Kalau tua hak untuk dihormati hormat kalau di muda hak untuk dikasihi kita kasihi kanak-kanak kalau dia sakit hak dia untuk dilawati diziarahi kalau dia mati untuk diiringi dan didoakan itu hak dia bagaimana disebut oleh dalam dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Hakul muslim ala muslim Situ Hak orang Islam atas saudaranya Ialah enam perkara Apa dia bila beri salam jawab Itu hak dia Waktu dia beri salam hak kita jawab Mesti jawab Nak marah macam mana, nak meradang macam mana Jawab salam tu Itu hak dia, kan. Itu tanda kita Futuah Kadang-kadang kita tak suka orang, dia beri salam Tak nak jawab kalau kita tak nak jawab Kerana sebab agama Kerana dia fasik Atau salam itu boleh membawa fitnah Sebab apa kita Contohlah uh, Seorang perempuan Datang ada lelaki ajar Nabi beri salam Salam ngorak Salam musik Maka dia tak wajib jawab Lelaki itu tak boleh Badan pandai hukum Tak jawab dosa tu, tak hukum. tak hukum Sebaliknya Kerana salam itu Mengundang fitnah kita boleh kenal orang beri salam sebab beri salam dengan orang beri salam. Intro dia nak nak kacau. Kalau anak-anak dara, perempuan-perempuan. Tak kira lah kalau tak dara pun janda ke, asalkan perempuan. Tiba, -tiba seorang beri salam, intonasi tu hati-hati tengok. Apakah dia beri salam? Memang nak beri salam? Tidak menggunakan fitnah? Atau dia ni ada sesuatu yang lain daripada itu? Atau perlu dia hati-hati? Kalau perempuan tu tak jawab, dia tak berdosa untuk mengelakkan fitnah. Tapi kata beri salam, memang beri salam dalam kondisi dia patut beri salam. Dia nak mulakan percakapan. Assalamualaikum, saya nak tanya. Kondisi dia bukan nak mengusik-mengusik kita tak ada. Maka kalau orang beri salam pada kita, kita nak marah macam jawab? Kita suami isteri, isteri gaduh ni, beri salam, jawab. Walaupun muka ketat, tapi jawab. Itu hak dia. Hak kena bagi. Kita adik-beradik gaduh, beri salam, jawab. Itu hak kita dalam grup beri salam, maka jawab. Itu hak. Ada seorang nak mendengar salam, jawapan itu. Dan bila Nabi SAW hak orang Islam pada saudaranya, bila dia jemput datang, Ijabat tu nak lah. Jemput saya datang. Dan hak orang Islam pada saudaranya, bila dia bersin, dia menyebut Alhamdulillah, hak dia kita mesti sebut Ya Rahmukallah. Itu hak. tuan kena bagi. Dia panggil Atis dia bersih. Kalau dia tak sebut Alhamdulillah, bukan hak dia kita nak bagi Ya Rahmukallah. Kan tak boleh sebut Ya Rahmukallah. Kan Sebab dia tak sebut Alhamdulillah. Kalau once dia bersih, dia pun sebut Alhamdulillah. Lalu kita akan kata Ya Rahmukallah. Kan kalau dia perempuan, Ya Rahmukillah. Kena belajar ini hak. Dan kalau dia sakit, haknya kita ziarah. Wa'iyadatul marid. Kata Nabi SAW, Sah orang Islam, Ziarah dia sakit Walaupun Dia tak syarat <coughs> Banyak kali Sekali cukup Dia tak syarat Kita duduk lama-lama Pergi sekejap Dan doakan untuk dia Dan hak orang Islam Mengiringi jenazah ini jenazah dia Bila Dia mati Kita ring jenazah Dia beri salam Kita jawab Jemput datang Dia bersing Kita tu, Kita tolong doakan Dia sakit Kita ziarah bila dia mati kita akan ikutinya dan bila dia minta nasihat kita beri nasihat kita masih minta nasihat ni saya ni nak pergi luar negara ada tak tips cara ataupun berapa benda saya kena tahu maka bila dia minta nasihat maka wajib kita beri nasihat apatah lagi kalau ia boleh memberi mudarat kalau tak dapat maklumat tu kita beritahu dia awak nak pergi negara ni negara ni skamer banyak skamer daripada airport Sampai lah awak balik airport balik. Penuh skandal. Awak hati-hati. Orang oh, negara ni banyak orang jahat. Orang Jum'at. Okay, negara ni kalau awak pergi makanannya banyak haram. Halal, payah. Kalau nak pergi negara ni, bawa makanan halal. Negara ni, ni negara awak nampak muka Melayu tapi Hindu. Hati-hati. Muka Melayu tapi dia Hindu. Makan benda tak halal. Kita kan, eh ni, nampak muka Melayu okey lah tu. Cakap pula Melayu. Rupanya Hindu. Macam tuan-tuan pergi Bali, Bandung ke. Mana tempat ni? Bromo ke. Tengah tempat-tempat yang banyak Hindu. Kita duduk ingat Melayu. Pak muka macam kita. Cakap macam kita. Berbapak-bapak pula orang kita. Dia rapat lah. Panggil kita Paul lah. Rapat. Apa ni? Makan bakso. Bakso. Babi. Ha, makan. Maka hati-hati. Jadi saya. Kalau saya pernah pergi negara tu. Kalau saya pernah pergilah. Maka saya pun nasihat awak kalau pergi negara tu hati-hati. Makanannya haram. Bawa, awak mesti ada guide turis yang ditahu hal haram. Ini nak pergi negara yang tak pernah titik beratkan makanan halal. Pergi Jepun. Ini ada kawan kita pergi Jepun. Oh dia dah cakap cara. Cara biasa ni makanan halal. halal. Dia ni percaya gitu. Je. Akhirnya sarapan dengan mi babi. Lepas tu baru tahu. Silap-silap. Orang kapis mudah cakap silap minta maaf. Ya kawan ni bertahun trauma. Tak pernah makan, tiba dia pergi termakan macam tu trauma. Jadi saya wajib beri nasihat kalau saya tahu. Saya tahu negara-negara ni makanan halal ni sikit. Usah. Saya tahu tempat ni tak boleh dipercayai agama orang. Orang ni tempat ni jangan percaya agama orang. agama dia agak, kita katakan lain. Tak berapa cakna. Tapi cerita dia Islam. Tapi tak berapa cakna. Okey, saya yang tahu tentang itu, saya wajib. Dan ini hak pada saudara kita. Jangan sampai saudara kita dia zalimi. Atau bila nak pergi luar negara, kita nasihat dia awak nak tukar dolar, tukar duit, awak tukar kat sini, jangan tukar kat epok, mahal epok. Jangan tukar kat sana, kat sana lagi tu awak kena. Awak tukar sini siap-siap. Berapa nak bawa? Okey, ini nasihat yang perlu kita beri hak pada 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 sahabat kita, pada saudara-saudara kita, khususnya kalau kita tahu dia boleh bawa pada bahaya. Kata dia nak pergi ke Mekah. Saya wajib nasihat dia bila dia melibatkan hukum hakam. Kau oh, nak ke Mekah. Kau oh, nak buat umrah bila masuk dengan ihram. Ingat niatnya kat sini. Mikoknya kat sini. Cara pakai kat ihram ni macam gini. Lalangan ihram ini. Saya wajib beritahu dia. Dan dia wajib belajar. Dengan orang pergi Mekah, kita pergi Mekah. Akhirnya orang buat umrah. Cara betul kita buat umrah banyak. Masalah-masalahnya. Dengan meninggalkan banyak. <coughs> Perkara wajib bagi kita. Dia wajib saya nasihati dia. Kadang-kadang dia dalam edah. Saya wajib nasihat. ni dalam edah kematian suami. Bila suami awak mati dia, awak tak boleh gerak mana-mana lah. Jangan pergi ke kubur lah. Allah ma'ilah menaikkan pergerakan yang penting. Tak terpaksa pergi hospital untuk dokumentasi pengesahan mayat, arwah. Silakan. Mati nak ke kubur, nak tabur bunga, nasih air. Maka itu diharamkan perempuan dalam indah kematian suami. Tuh oh, kekal di rumah. Beredah di rumahnya. Allahumma illa melainkan itu rumah sewa, tuan rumah pun nak. Paksa keluar juga. Maka dia beredah tempat yang dia rasa selamat. Dan tinggalkan perhiasan dia. Jangan dalam indah pakai gelam emas lah, pakai celok lah. Pakai pewangi lah. Ini semua diharamkan. Dia saya wajib nasihat. Kalau saya kenal orang-orang ni, bila semua bini mati, saya akan ziarah dia. Untuk apa? Beritahu hukum Iddah. Yang tahu Alhamdulillah, yang tak tahu. Ini antara tujuan kita ziarah. Bila mati semua media, kita pergi ziarah. Untuk beritahu Iddah ni macam ni kak. Makcik macam ni. Sekian, sekian, sekian. Perkara. Dan beritahu anak-anak dia. Anak-anak bila mak dan Iddah, yang ni nak usung ke sana, nak usung ke sini. Bawa ke sana, bawa ke sini. Okay, beritahu anak-anak kamu yang balik rumah, yang usung mak. Dia, dia dalam Iddah. Maka hikmahnya ialah supaya anak-anak tu balik rumah tempat di mana mereka dibesarkan. Ingat balik jasa ayah dia. Ingat balik jasa ayah yang mendidik dia. Dia anak-anak tu balik tengok mak yang dalam edah bukan untuk erik anak sini. Yang ni erik kononnya takut mak boring, tension, tekanan, gila. Dia lupa mak, dia langgar syarab. Okay, seorang buat anak, mak kelangkawi. Seorang buat mak, hmm, pergi jalan ke Penang. Orang lagi buat mok pergi jalan ke sekian-sekian tempat. Tak kawan ni dalam edah. Tapi saat dia boring duk di rumah saya takut dia gila saat tu kepala kat dinding kan. Susah gitu. Tetapi lebih gila lagi kamu menyalih syarat. Itu lagi gila. Kematian patut menjadi peringatan yang paling kuat untuk kamu patuhi hukum. Ini kematian. Ini bukan benda biasa. Allah beri amaran dengan kematian. Supaya kita melihat sejauh mana kita dalam persiapan dan dalam ketaatan kita pada hukum Allah. Jadi benda ni kita wajib beri nasihat. Ulama-ulama wajib beri nasihat. Kalau diminta lagi wajib dia beri nasihat. Ini saya nak tanya ni Ustaz. Ayah saya meninggal, meninggalkan harta sekian-sekian. Dia minta kalau saya tahu tentang faraid wajib saya selesai. Saya buat okey awak kena macam ni macam ni macam ni. Makini dalam maksud hak pada orang Islam. Yang dimaksudkan futuwah. Tunaikan kewajipan kita dengan Allah, sempurnakan hak kita dengan manusia. seorang ulama menyatakan makna futuwah. Kita tidak memandang apa pun yang Allah beri kepada kita sebagai satu kelebihan. Kata Allah beri kita cerdik, bukan kelebihan, tak ujian. Allah beri kita lawa, bukan kelebihan lawa. Tak saya keturunan lawa, keturunan Nabi Yusuf. Itu lawa ni. Nabi Yusuf bersih Melayu. Sebab ada anak dia seorang, beranak-beranak dia. Pindah ke Semenanjung, ada seorang. Reka lah kita nak reka keturunan Nabi Yusuf. Keturunan Nabi Ibrahim ke. Tetapi kita ingat macam ni. Apa pun kelebihan Allah beri, itu dia. Kalau hari ni saya lawa, saya handsome, saya kaya, saya bijak. Saya gagah, saya tangguh. Saya idea, saya brilliant. Ini semua ujian Allah pada siapakah Apakah saya syukur atau kufur? Kalau hari ni perniagaan kita menancap tinggi, bukan kerana kelebihan kita. Ialah sebab saya bijak ni. Idea saya. Tentang ramai mana kita dengar orang-orang yang mengagungkan diri sebagai bijak, jatuh muflis. Jatuh bankrupt. Bukan lebih teruk daripada itu, gila dan sebagainya. Mendakwa bijak akhir gila. Dan kita tak dakwa apa pun pada diri kita. Saya tak dakwa saya bijak, saya pandai, saya bagus, saya hebat kerana keturunan saya. Bukan. Ini semua dari Allah dan ujian. Hadha fadli rabbi liya ni. Lihat bagaimana Sulaiman AS manusia yang paling banyak dapat nikmat dunia ialah Sulaiman AS. Paling banyak. Kita bayangkan tenteranya saja bukan sekadar manusia ada jin binatang dan binatang sekali. Dan burung-burung. Mana ada kita dengar sampai sekarang. Sebab mana pun orang tu. Siapa tentera dia? Ini Sulaiman AS. Dia dah doa pada Allah. Ya Allah. Kau jangan beri apa yang kau berikan pada aku pada orang lain. Sebab tu kata Nabi Muhammad SAW, kalau tidak aku ingatkan doa saudaraku Sulaiman. Nasi aku doakan. Tapi Sulaiman dah doa, Ya Allah. Kau berikan aku satu kerajaan yang kau tak beri pada orang lain. Tetapi kehebatan Nabi Allah Sulaiman. Tenteranya saya kata bukan sekadar manusia, jin, binatang, burung-burung. Agak-agak siapa boleh kalahkan dia kalau tentu macam ni. Tentu dengan jin-jin sekali dia. Tahu-tahu dah patah tengkok dah kena. Jing pulas tengkok dia. Ingat tidur pernah kena kena pulas tengkuk nanti. Guna jin. Ni binatang. Semut belum masuk dalam telinga. Nyamuk. Singa. Yang mana tahu, tahu makna takut. Dia terekam je. Bayangkan kalau bala tentera macam tu. Sampai ni orang kapi buat filem tu. filem, filem yang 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 menggabungkan. Cuma tak masukkan jin ni satu. Ni sebenarnya ada jin-jin afraid semua tentera dia. Seko jin pun tak boleh bantah dia. Tak ada pun jin pihak lain. Semua jin pihak Nabi Sulaiman. Semua. Kalau mereka cuba pihak lain, mereka akan bilang saya. Ini Nabi Allah Sulaiman Rahimah. Tapi apa Nabi Allah Sulaiman kata dengan semua nikmat Allah punya? Ni? Pandai bahasa binatang. Bahasa jin jangan cerita lah. Kita ni tahu bahasa jin bila terjemah. Masuk lidah orang. Masuk badan orang, dia pun cakap Melayu. Kalau jin tu cakap bahasa jin, kita tak faham. Rasa jin. Sulaiman AS kata apa? Dia sebut dua benda. Hadha min fadil rabbi. Ini semua dari Allah. Liya beluwa ni untuk Allah uji saya. A'ashkur am akfur. Syukur ke aku? Kufur ke aku? Jadi setiap kali kita dapat nikmat lihat tiga elemen ini. Ini dari Allah. Lagi, ini ujian. Lagi, syukur ke kufur? Tentang tanpa tiga benda ni setiap kali kita dapat nikmat. Alhamdulillah kita dapat anak kembar. Oh, keturunan kembau sahab. Keturunan kembau, keturunan kau habis-habis ni. Kata tak, kita kata ini kunia Allah. Bukan hebat saya, saya tak hebat. Anak kita 10-12, tengok kaki lah. Tak payah makan herba-herba, memang semula jadi hebat. Saya bangga tuan-tuan. Kita ada anak, anak 10 ke, anak 12, even 100. Itu bukan kebanggaan. Kan? Tapi itu kunia Allah. Dan itu ujian Maka okay. selepas itu datang syukur atau kufur Bisnes kita berjaya Bukan sebab kita bijak Itu ujian Allah Kurnia Allah Ujian Allah Syukur atau kufur Baik syukur lulus Kufur ada Allah Dahsyat. Awak syukur Allah tambah lagi Awak kufur ada Allah menanti Tentang mudah Begitu orang-orang yang futuh Apa pun kita dapat, kita tak nampak kelebihan. Tapi ini kurniaan. Dan ini ujian. Ada setengah ulama menyatakan maksud futuah itu kita tak lari daripada orang minta pada kita. Kita, so, kita kalau ada rezeki orang datang minta kita tak lari. Kita tak tutup telefon. Kita ngada. Kalau saya boleh tolong saya tolong. Buat iman dengan perkataan yang baik atau doa yang baik. Atau dengan apa yang saya boleh beri pada dia. Saya tak akan lari daripada orang yang datang meminta pada saya. Dan Allah Ta'ala bila, beri bila beri kelebihan, berarti Allah nak uji kita untuk kesediaan berkongsi. So kita kalau dapat nikmat, bersedia ke kita berkongsi? Kalau kita bersedia, Allah beri banyak lagi. Tak bersedia, baik tak bayar. Sebab ada seki ni. Untuk kamu sudah cukup. Bukan lebih lagi. Bila Allah beri lebih, mana ada tuntutan. Tapi kalau kamu tak faham tentang tuntutan, baik Allah ni balik. Tapi so, bila kita bagi pada anak kita sesuatu. Kita expect dia tahu nak menggunakannya. Contoh bagi telefon, kita tak expect untuk untuk anak kita boleh bagi telefon dia gunalah. Cara baik, tiba dia guna telefon tu buat ketuk paku. Kita ambil balik ke tak telefon tu? Dia ambil dia ketuk-ketuk. Ya -ketuk. bang, apa bagi telefon bukan buat ketuk barang. Buat ketuk kepala adik dia telefon. Kita nak suruh dia explore, kita nak suruh jadikan dia medium alat mencari ilmu. Ataupun hendak hiburan dia. Tiba dia ambil, dia buat ketuk batu. Dia kata, budak ni bodoh ni. Kita ambil balik. Kita pergi duit ke anak kita. Kita expect dia tahu nilai duit. Tiba duit tu dia, dia main koyak-koyak. Kita tak ambil balik, tak ambil balik duit. Sayang, punya sayang anak bagi RM50. RM40 keping ambil. RM2,000 bagi. Anak baru umur tahu. Tapi sayang, bagi. Anak kita koyak-koyak, buat jet, lempoh. Apakah kita ambil balik? Ambil balik sebab kita tak reti nak menggunakannya. Satu bila Allah beri nikmat. Allah Ta'ala nak tengok. Kita guna, pandai tak guna nikmat. Tiba-tiba kita tak pandai guna nikmat, tak reti nak berkongsi, jauh sekali nak bersyukur. Tak reti nak gunakan nikmat untuk jaga agama, kuatkan agama. Allah ambil balik. Kerana kamu tidak memanfaatkan. Berarti bila Allah beri kita muda, Allah beri kita kuat, semua ini ini ada sebab. Bila Allah sebut Ayah sabul insanu an yutraka sudah Apakah manusia menyangka kami ciptakan dia saja-saja, sia-sia, suka-suka? Bukan, ada sebab. Bila Allah beri saya harta, Allah beri saya kuat-kuat. Bukan saya saja, saya kuat tu. Mesti ada tujuan dia. Kalau Allah beri saya cerdik, bijak pada orang lain, mesti ada tujuan dia. Menjaga agama. Buatlah app yang boleh menjaga agama kita. Orang kapi menggunakan kecerdikan mereka untuk manfaat semua orang, tapi untuk dapat habuang dunia. Maka kita gunakan apa kelebihan Allah beri pada kita. Untuk mendapat manfaat akhirat. Sehingga orang dapat berkongsi segala kebijaksanaan kita. Kemudian kata mereka lagi makna futuwa. Tidak menutup jalan orang yang hendak mendatangi tujuannya. Atau juga tidak merasa rendah, direndahkan dan mencari rasa. Kalau orang nak datang jumpa kita, kita takkan tutup orang nak datang jumpa kita dengan tujuan. Dengan niat. Kalau kita mampu. Dan inilah Nabi SAW baginda tak ada bodyguard. Kenapa? Memudahkan orang jumpa dia. Ini Aba Kak Siddiq tak ada bodyguard. Ini Omar, ini Uthman, ini Ali tak ada bodyguard. Mudah orang jumpa dia. Ini futuah. Dia berani jumpa siapa pun. Bukan kita baca satu kisah, kisah. Bagaimana Umar Al-Khattab bila tamat perang Qadisiyah mendapat berita So oh, sahabat Abi Waqas mula menggunakan pintu. Pintu untuk dia tutup sebab dia nak rehat sikit. Okay, bila ada pintu, rakyat nak jumpa dia terhad. Terhad. Bagi para pemimpin, kami tak ada pintu dan kalau ada pintu, tak berkunci. Siapa pun boleh jumpa kami. Bila Umar kau tak tahu sampai Abi Waqas mula ada sedikit protokol untuk jumpa dia. Ada pintu dia. Lalu Umar menyuruh Maslamah bin Muhammad. Muhammad bin Maslamah. Wahai Muhammad pergi ke Kadisiyah Parsi. Kali pertama kamu buat bakar pintu tu. ia menghalang jumpa. Bakar pintu tu dulu. Lalu Muhammad bin Maslamah radhiyallahu ta'ala pergi. Muhammad bin Maslamah ni kawan rapat Sa'ad bin Abi Dah pun lama tak jumpa kerana perang Kadisiyah lama tempoh dia. Dia pergi je ke Parsi, di kerajaan operasi dah jatuh oleh Sa'ab bin Waqaz dan Perang Qadisiyah pada tahun ke-15 Hijriah. Ya. Maka apa yang dia lakukan? Dia tak bercakap dengan kawan dia Sa'ab bin Tak cakap sepatutnya. Sa'ab tengok, oi Muhammad lama tak jumpa. Dia tu bakar pintu. Lepas habis bakar pintu baru saya Oh ya betul lama tak jumpa. Lalu mereka mengabaikan kerana Sa'ab tahu itu salah dan Muhammad buat kerja dia. Tentang sampai macam tu dia orang punya kehebatan. Kita ni kalau tegur, dia mengajuk lama. Susah. Ya, bagaimana mereka ni? Ni Muhammad bin Maslamah. Dia bukan tegur mulut ni, tegur cara kasar terus. Bakar terus. Bakar pintu yang menghalang orang untuk jumpa. Sebab kamu yang sangat pemimpin, semua orang boleh jumpa kamu. Kita tengok YB kita lah. YB kita sebelum, semua orang boleh jumpa. Selepas, semua orang tak boleh jumpa. Ini geng-geng tak ada futuh lah. Kalau sebelum dia boleh salam nenek-nenek yang tak boleh berjalan pun dia boleh jumpa nenek ni salam semua Tepi-tepi longkang semua. Tapi bila dia dah naik VIP je boleh jumpa dia. Kita tak jumpa. Kadang-kadang kita cuma nak tengok dia solat berjemaah kat surau kita je. Oh tak nampak. Dia orang kampung kita ni. Nak solat kat masjid. Oh payahnya nak jumpa. Nak jumpa pula dekat Pinang Raya siap datang balik dia. Oh, datang. Dia azang di ikhomah. Lep no dia Salang semua orang. Semua dia nak salang. Kucing-kucing boleh -kucing salang sendiri. kucing. -kucing. Punya baik. Tetapi ini orang yang tak ada futu lah. Yang menutup pintu waktu orang berhajat. Kata waktu dia tak jadi YB, kita tak berhajat nak nak tolong. Dia Dia tak ada apa. Dia cuma ada janji je. Dia cuma ada janji. Tak ada yang lain. Tak apa-apa apa, saya tolong. Tak apa-apa. Apa, tolong. Semua dia nak tolong. Tapi bila dia pegang jawatan. Maka waktu itu kita berhajat dengan dia. Waktu tu kita berhajat. Kita pun nak komen lah. Ni cukai naik, ni naik. Patut dah. Parking free lah sikit. Dia bunyi bayar belakang. Kita nak jumpa dia ni. Tolong cerita sikit pada orang-orang berkenaan. Kita meringankan bebanan kami. Tapi waktu kita nak jumpalah lah bayar. Kita tak kata semua. Tapi banyak macam tu lah. Ini cerita futuah. Ketua kata Abdul Qasim. Tidak menutup pintu orang ada tujuan dengan dia. Kata kalau kita jumpa pemimpin-pemimpin yang dia tak tutup pintu ini, dia boleh kita jumpa dia. Solat lima waktu dia ada depan kita. Maka ini golongan futuah. Dia bukan sekadar ada, dia boleh menganjur dia. Dia didik lagi kita. Padahal dia dah sibuk dengan jawatan itu. Dia boleh kuliah lagi. Kuliah lagi beri ilmu. Sebagaimana dia beri ilmu dulu. Pada kita, tak ada beza. Kita boleh jumpa dia kat masjid. Kita boleh jumpa dia kat tempat-tempat yang dia biasa kita jumpa sebelum dan selepas. Kata ini orang futuh ada jenis YB. Bila YB bila minum kat kedai kopi. Lepas YB pun minum kedai kopi. Walaupun mungkin tak sekerap dulu. Tapi ada lah. Ada. Dia belanja. Ini futuah. Orang-orang punya futuah yang hebat. Kita yakin orang watak macam ni. Orang pun suka. Kemudian mereka ini kata Syekh. Tentang makna futuah. Tidak merasa hina. Dan tidak suka menghina orang. Dan tak akan cari alasan. Ini futuah. Terkadang maksud fatwa kata ulama iaitu menampakkan nikmat dan menyembunyikan masalah musibah. Nak tahu orang, -orang fatwa kalau dia dapat nikmat dia suka cerita nikmat. Dan bila dia ada masalah dia suka sembunyi. Kita kawan-kawan kita bila untung dia tak cerita kat kita, rugi dia cerita, rugi banyak rugi. Yang untungnya takut berkongsi. Sebab so, kita dah jadikan hidup kita macam tu. Cerita cuma musibah. Suami kita cuma dengar musibah kita je. Nikmat tak dengar. Isteri kita cuma dengar musibah kita je. Nikmat tak dengar. Anak-anak kita juga begitu. Kalau so kita tak tahu bagaimana hidup orang yang cuma suka menyebut musibah. Apakah tidak ada nikmat untuk disebut? Ataupun dia ni golongan kufur nikmat. Kata orang hebat. Kita kata kita manusia kalau tuan-tuan cek muhasabah jujur. Nikmat lebih banyak daripada penderitaan kadang tuan-tuan cerita sedih satu dua kisah. Sedih. Tapi ia tidak boleh meng menghilangkan zahir nikmat yang ada pada tubuh badan kita. Tuan-tuan so, tengok tubuh badan tuan-tuan dengan pinggang, okey jantung, okay, semua. Itu berapa nilai dia? Boleh berjalan, boleh berlari. Boleh makan. Tapi duk cerita musibah. Tengah ngadak makanan, cerita musibah. Tak kerti nak syukur. Sebab dia dah diajar untuk tidak berpuas hati. Dengan nikmat. Dia dah diajar membesarkan musibah menyembuk-nyembuk musibah. Kita cuba kita belajar berubah. Untuk banyak sebut benda-benda baik yang Allah beri pada kita. Dan belajarlah sesekali untuk sembunyilah sikit masalah kita tu. Kita tak masalah dia semua orang kena tahu. Nikmat dia, ya. Kenapa? Sebab tak nak orang berkongsi nikmat. Tapi dia nak seorang berkongsi musibah dia. Lagi kita tengok dia, ni datang dah ketua musibah. Sebab kita musibah. Jadi tak ada benda kita expect dengan benda baik pada dia. Dan kalau kita suami, balik je rumah cerita kat isteri kita benda baik-baik belaka. Alhamdulillah abang tadi dapat makan percuma, dapat duit lagi. Abang tadi gaji dinaikkan. Sebab dia takut cadang je, bini pun abang langsir lama tu bang, langsir. Langsir lama, meja lama, takut dia. Aku cerita musibah. Balik rumah muka lembek, walaupun dapat duitnya. Tapi ini bukan cara kita hidup. Kerana orang yang paling mulia yang sentiasa bersyukur pada Allah. Walaupun dalam musibah kerana, bila kita banding musibah kita dengan nikmat, kita pasti malu di hadapan Allah. Kenapa? Kan nikmat tu banyak. Musibah adalah sikit kena, lepas tu sekejap. Tuan-tuan demam, berapa hari demam? Tiga hari. Tiga hari itulah cerita saat saya. Tiga hari demam tu tak datang kuliah. Saya tengok awal ni tiga bulan tak datang, bukan tiga hari. Masih sihat lagi dua bulan lebih tu, bagaimana? Yang tiga hari tu lah dia cerita tak pergi kuliah demam. Yang sihat tu tak cerita dia ke mana. Hilang senyap. Wuyuk. ini orang-orang yang saya katakan membilang musibah. Sebab itu agama tak mendekati dia. Kalau dia bilang ni iman, agama dia makin kuat, makin kuat, makin kuat. Dia pas pasti mati dalam keadaan syukur. Dia pasti mati dalam keadaan digembira. Dan dia sentiasa melihat nikmat-nikmat yang dapat. Dia dapat. Apa pun musibah kita yang jenis tak kahwin, lihat nikmat. Walaupun orang tak kahwin, banyak orang nikmat. Dapat sihat, segar, bugar. Yang tak ada anak, lihat nikmat yang lain. Yang mana Allah beri kita ke lapangan, keselangan itu dari ini. Yang ada sakit ini pula, lihat nikmat lain pada fizikal-fizikal lain yang masih sembuh. Masih kuat. Walaupun kata ada sakit ini, tapi bagus dari sebuah lain-lain. Tapi ini semua benda-benda yang kita malu nak menceritakan musibah kita. Menyembunyikan nikmat sehingga kita melupakan diri untuk bersyukur dan lebih suka untuk menunjukkan penderitaan kita. Okay, ini futuwah. Tauhikan nikmat, cerita nikmat. Wallahu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.